thank you

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, uh, terima kasih ya kerana uh, sudi join uh, program unit kimia pada hari ini. Okay, program ni adalah untuk uh, buat revision berkaitan topik-topik kimia yang kita dah pelajari sepanjang semester 2. Uh, semoga perkongsian dan hasil Um, perbincangan kita hari ini uh, dapatlah uh, membuka minda ataupun uh, pelajar-pelajar dapat ingat balik apa yang kita dah belajar ya dan diharap juga soalan-soalan yang kita bincang hari ini keluarlah dalam exam paper kimia besok. Okey untuk tidak membuang masa saya Puan Suhaillah Hanim binti Syari uh, akan memulakan uh, sesi perbincangan bijak kimia Uh, untuk pagi ini dalam topik uh, kimia fizikal. Okey, untuk pengetahuan semua kita akan menggunakan soalan-soalan dari soalan peperiksaan tahun lepas. Okey, tahun 2019-2020, sesi 2019-2020. Selain daripada itu ada beberapa lagi soalan tambahan yang akan ditambahlah untuk mem. Um, uh, Membanyakkan lagi ataupun Apa memperbagaikan lagi perbincangan kita Okey kita mulakan dengan soalan pertama Okey kalau Anak-anak semua tak ada soalan itu Unit Kimia telah pun share soalan-soalan itu Dalam PDF ya Bolehlah tanya kawan-kawan mana yang ada dan sekiranya ada yang terlepas sesi perbincangan ini Bolehlah tengokkan balik rakamannya Sebab kita buat secara live stream it di YouTube So boleh check dalam YouTube nanti Okay soalan pertama adalah dalam uh, topik uh, rate of reaction Okay contoh soalan ini adalah berkaitan dengan um, Determination order from initial rate method Okay, initial rate method. Semua dia bagi ni adalah uh, kadar uh, awal ya, eh, initial rate method. Sekiranya kita dapat soalan begini, kita akan gunakan kaedah initial rate method. Sebelum nak start pengiraan, kita mulakan dengan menulis rate law. Okay, rate law. Okay, saya ulang eh. Rate law equal to K. Okey jangan tulis A tulis dia punya reactant dia kuasa X atau kuasa apa-apa huruf yang awak nak kuasa Y Okey kemudian kita pun mengiralah masukkan data uh, setiap eksperimennya sebelum kita nak masukkan data kita bolehlah uh, bulatkan dulu apa yang sama contohnya a uh, concentration awal CH3COOH CH3, CO, CH3 eksperimen satu dengan eksperimen dua, kita boleh bulatkan. So nanti kita nak bahagikan satu dan dua. Untuk OH- minus pula, eksperimen dua dan eksperimen tiga uh, mempunyai uh, keperkatan awal yang sama. Kita bulatkan yang tu dulu. So eksperimen empat kita tak bulatkan kan? So tak ada masalah. Tu tak ada apa-apa. Tak perlu nak uh, nak bulatkan semua. Kemudian kita tulis eksperimen uh, dua eksperimen 2 bahagi eksperimen 1. Aa, kenapa dua bahagi satu? Boleh tak satu nak bahagi dengan dua? Boleh je. Eksperimen dua bahagi satu kerana dua nilai eksperimen dua lebih besar daripada nilai eksperimen nombor satu. Maka kita yang besar kita nak bahagikan dengan yang kecil nilai yang rendah. Okay, masukkan rate, aa, rate law ni, rate ni, ni salah saya maaf saya salah kat sini. Saya padam sekejap ya. Ini kita padamnya dia rate saja. Rate. Uh, kan bukan rate law ya. Rate equal to K. Keperkatan kuasa S dan keperkatan OH minus kuasa X. Okey kita masukkan nilai yang tadi saya dah bulatkan hilang pula. 2 bahagi 1, 3 bahagi 2. Okey. 2.02 equal to K. Concentration untuk uh, CH3COE- bagi eksperimen 2. 0.05 kuasa X. 0.154 kuasa Y. Bahagi. Okay, 1.58 equal to K. 0.05 kuasa X. 0.12 kuasa y. Okay, yang ini kita boleh cancelkan mana yang sama atas dan bawah. And then kita bahagikan dia. Okay, ini dapat 1.28. Okay, equal to... um, saya salah kat sini ya. Ini ada kuasa negatif 3 kat sini. Tapi nanti kita akan cancel jugalah. kawasan nanti tiga-tiga tu. Satu dua lapan X. So X tu adalah samalah. X sama dengan satu. Y ya. Maaf Y. Y sama dengan satu. Jangan lupa tulis dia punya statement dia. First order. With respect tu tengok y kita bagi kat siapa? y kita bagi kepada OH minus. OH minus. Okay. First order with respect to OH minus. Kemudian kita bahagikan pula yang kita bulat ini ya OH minus ni eksperimen 3 eksperimen 3 bahagi eksperimen nombor 2. Tiga 0.40 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi K 0.084 kuasa X 0.154 kuasa Y bahagi 2.03 darab 10 kuasa negatif 3 K 0.0 kuasa X, 0.154 kuasa Y. So kita cancel yang mana sama K atas bawah sama Y pun sama atas dan bawah So kita akan dapat Ni saya cepatkan ya Awak boleh kira sendiri nanti Okay yang ni lebih kurang sama je Approximately equal ya So X adalah 1 So second order with respect to Okay CH3 COO CH3 Okay last kali kita akan tulis balik rate law kita Rate equal to K CH3 COO CH3 Kuasa 1 dan OH minus Kuasa 1, kuasa 1 tak tulis pun tak apalah Tapi kalau nak tulis juga tulislah tak apalah Tapi tak ada tulis lah ya Okay kemudian ni lah soalan pertama kita pergi kepada soalan kedua. Write the rate law for the reaction. Okay, ni dah jawab dah. Inilah soalan nombor satu kita. Ni soalan nombor dua. Okay, so kalau kita tengok dari segi pemakahan dia, uh, pemakahan dia, uh, kita menulis rate law yang belum ada nilai ni adalah satu markah. Kemudian kita jalan kerja satu. Okay, statement first order with respect to OH-1. Okey, jalan kerja ya. Untuk eksperimen tiga bagi eksperimen dua, satu. Statement, saya salah yang ni. Satu, first order. First order with respect to CH3COOH pun satu dan juga ni soalan nombor dua je. Nombor dua Roman ni satu. Okey, kita nak kira pula uh, rate constant. Okey, rate constant. Saya kira kat bawah ni ya. Untuk rate constant, kita cuba masukkan data daripada salah satu eksperimen yang kita dapat ni. Katakan kita nak dapat ni. Padam, padam, padam. Sekejap ya, saya nak padam je. Okey. Okey, jap ya. Uh, saya nak padam jap. Okey. Okey, kita nak buat uh, nak kira rate constant. Okey, kita nak tulis rate equal to K CH3 COO CH3 kuasa 1 dan OH minus kuasa 1. So kita masukkan, saya kan, saya nak masukkan eksperimen nombor 1 awak boleh notakan dekat sini a uh, data from eksperimen number 1 so masukkanlah 1.58 darab 10 kuasa negatif 3 k 0.05 kuasa 1 0.12 kuasa 1 so apakah nilai k k adalah a uh, 2 6, 3 So unit dia kita kena tahulah Ni overall order kat sini Adalah second order So unit rate untuk second order adalah M minus 1 S minus 1 Unit tu kena ada Okay, itu adalah soalan nombor 3 ha, Dah masuk satu nilai daripada Mana-mana eksperimen um, Nombor 4 how many times will the rate increase if the concentration of both ch3cooh and oh- are double okay ini juga kita kena uh, refer kepada overall dia sekiranya overall dia adalah second order overall dia second order nombor nombor tiga, nombor empat ya. Overall dia adalah second order. Maka sekiranya kedua-duanya didoublekan, maka dia akan naik empat kali. Dua kuasa dua, jadi empat lah ya. The rate of reaction increase four times. Okay, selain so, daripada four times, okay, abang boleh Aba juga boleh guna ayat by factor of four times ataupun a uh, fold empat kali ganda. Mana-mana ayat -mana ayatlah yang menunjukkan dia meningkat secara empat kali. Okey. Seterusnya uh, pergi ke soalan 1B masih lagi dalam uh, topik reaction kinetik tapi ini pula berkaitan dengan subtopik um, ionization energy ataupun activation energy kat sini. Ada activation energy, ada ada gra, ada carta ataupun uh, profile diagram kita panggil energy profile diagram. Okay, ini adalah energy profile diagram. Uh, so which catalyst is better for this reaction? So catalyst ni kita kena tahu eh. Uh, catalyst adalah merendahkan tenaga pengaktifan. So kalau uh, tenaga pengaktifan tu adalah seperti satu uh, bukit yang tinggi yang perlu didaki. Kalau ada catalyst so dia merendahkan bukit tu so senanglah untuk uh, pendakian dia. So kita ada dua jenis uh, katalis iaitu osmium dan juga tungsten. Okey, which katalis is better? Yang mana merendahkan betul-betul tu? Ya, okay, mestilah ni tungsten ni, ya. Okey, ni tungsten yang merendahkan dia. So, kita tulis jawapan yang pertama, satu tungsten. Okey, so dia kata explain. So, bolehlah kita tulis uh, because tungsten okay has lower activation energy okay ah uh, better kan okay, nombor dua. The activation energy per above using tungsten catalyst is 1.3 kJ per mole. How many times faster if the reaction, if the temperature is increased to 550 degrees Celsius? Okay, ni kita akan pakai formula. Okay, formula dia ln K1 over K2 equal to EA over R. 1 over T, ni kalau T2 dulu, saya letakkan yang ni TK2 dululah ya sebab tadi saya dah kira dah. Saya padamlah ya. K2 bahagi K1. Kita boleh tukar formula. Kalau kita nak letak K2 bahagi K1, make sure T kita bermula dengan T1. Tolak 1 per T2. Okey, atau kamu nak pakai sebaliknya. Kalau awak pakai K1 bahagi K2, dekat sini awak akan jadi 1 over T2 minus 1 over T1. Okey, boleh kan? Ha. Okey, ikutlah pengiraan awak macam mana. So, siapa yang dah buat dia dah kira lah ni. Sekejap saya akan tunjuk yang saya kira dah lah. Okay, saya kira dah K2 bahagi K1 tolak 1 over T2 equal to ok, dia bagi kat sini adalah 163 uh, kilojoule ingat eh, kita akan pakai uh, R kita adalah 8.314 joule per mol per kelvin, maka ini tak boleh masuk 163, kita kena jadikan dia dalam unit joule joule sahaja, so 163 times 10 power of 3, mesti unit dia joule sentiasa ingat tu. 8.314. Okey. Ya, yeah, saya padam ni. satu per T, satu tolak satu per T, dua. Okey, so satu per satu lagi adalah unit dia dalam degree Celsius. So we, uh, we cannot use degree Celsius. Ingat tu. So kita ada dua um, suhu. Suhu yang pertama adalah um, lima empat 450 dan yang suhu kedua adalah 550 degree Celsius. Tukar dia dulu kepada Kelvin. 723 tolak 1.823. Ah, awak boleh tukar ya K1 bahagi K2 pun boleh tak ada masalah. So K2 bahagi K1 sama dengan 26.9. So dia kalau nak kita tengok berapa kali dia meningkat So kita tengok dia punya ratio dia How many times dia nak meningkat So ratio So uh, kita letakkan K2 Ataupun uh, Apa ni Pemala rate constant kedua. 2 Okay second rate constant uh, Kerana dia, dia nak tahu berapa kali dia meningkat So yang second tu duduk di atas Yang awal tu duduk di bawah So, dia menghampiri 27. So, jawapan kita, the reaction rate increase 27 times. Okay, okay, ramai yang tak boleh buat kan sebab tak tahu macam mana nak nak kira berapa cepat dia bergerak. So cara nak tahu berapa cepat dia bergerak Kita cari dia punya ratio K2 bahagi K1 Kalau awak kira tadi Awak kira K1 kat atas Bahagi K2 Maksudnya awak kena reverse balik lah Bahagikan jawapan awak tu Dengan satu bahagi dengan jawapan awak Okay Uh, so kalau ada soalan tu boleh tanyalah dekat uh, channel YouTube tu ya. Okay soalan nombor dua adalah dalam topik kedua iaitu topik um, termochemistry. Ethanol CH3CH2OH is produced from fermentation of sugarcane and widely used as an alternative fuel to replace petrol. Okay. um, sebagai ingatan ya, soalan kimia dia akan start dengan satu cerita pendek lah. So kita abaikan lah yang tu. Kita tengok data dia dulu. So kita dalam uh, dalam pengiraan kita kena keluarkan data. Uh, so kat sini dia kata uh, one sample of ethanol was burned. So bila dia kata was burned maksudnya berlaku proses uh, combustion kat situ, pembakaran. So kita nak keluarkan data. Ni eh, kita nak keluarkan data kita. So, kita ada mass etanol. Satu gram. Okay, lepas tu, which has lot, lost uh, total heat capacity. Okay, ni total heat capacity. C besar. 111.0 kJ per degree Celsius. The temperature of calorimeter and its uh, content is increased from 25 to 27. So, dia T adalah 27.7 tolak 25. Okay. kita okay, dapat 2.7. Okey ada yang tanya nak tukar kepada kelvin ke tak. So dekat sini tak perlu tukar kepada kelvin kerana dia uh, C besar ataupun heat capacity dibagi dalam kJ per degree Celsius, ini pun per degree Celsius so, tak perlu tukar. Guna saja. Write the balance chemical equation for the reaction that take place in the bomb calorimeter. Okay, ini soalan pertama. Tengok soalan budak tanya soalan nak ha. Okay, so ini adalah tindak balas combustion Ah, Yang ni pun ramai yang dah tahu sebab kamu dah belajar topik semester 2 ni sampai topik organik So untuk nak bakar etanol, etanol adalah bahan organik So produk dia adalah karbon dioksida dan air CH3, CH2OH, liquid plus H2 Sorry, Oh, hilang dah. Hilang dah pulang tayi putus dah tadi. Baru tulis. Oh, <tutuk> okay, okay, tak apa. Ha, hilang lah, maaf ya. Tak apalah saya tulis terus sudah jawab soalan tadi. Okay, sekejap Ha, dapat boleh dah. Hmm, ada pun. Okey, ingat ke hilang dah. Okey, plus O2. gas. <coughs> yes. Dapat karbon dioxide. And H3O plus H2O. ya yeah. H2O plus, plus H2O liquid. So, jangan lupa imbangkan. Imbangkan karbon 2. So, karbon dioksida kena ada 2. Hydrogen ada... Um, mati. Lima, enam. So, water kena ada tiga. Oksigen ada enam. Kat sini ada empat. Sepuluh kat sini. Enam, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh kat ni tiga lah. Okay. So kalau nak tahu etanol tu apa dia adalah liquid lah ya. Sebab alkohol yang yang bawah-bawah yang rendah ni dua karbon dia adalah liquid selalunya. Ha, kalau tak tahu letak liquid je. Alkohol, carboxylic acid semua letak liquid. So kita nak kira sekarang uh, enthalpy of combustion. So kita kira dulu bilangan mol. Kira bilangan mol. Mol etanol. Sekejap ya. Mol ethanol. Satu gram. Satu bahagi. Okey. 46. 0.0. 217 mol. Okey, kan kita nak decide kita nak pakai formula apa untuk entalpi um, enthalpy of combustion sebab kita kena refer kepada data calorimeter kita. Data calorimeter kita ada uh, C besar ataupun heat capacity dan juga ada delta T saja. So, mass of water tak ada, uh, specific heat capacity of water pun tak ada. So, kita nak pakai formula yang sesuai sekarang adalah uh, heat released by reaction equal to heat absorbed by kalorimeter sahaja. Tak ada air dalam kita punya kalorimeter. So, ini adalah simple kalorimeter lah, bukan bomb kalorimeter negative Q equal to C delta T. So, sebelas, uh, tu C besar kita ya, skip, uh, heat capacity delta T 2.7. So, kita dapat 29.7. Ini eh, kita pakai kilojoule, so unit kita kilojoule. So, ingat eh, dia adalah combustion, kita letak negatif siap-siap di depan. So, enthalpy of combustion adalah negatif Q bahagi bilangan mol. Okay. So negatif 29.7 kilojoule bahagi dengan 0.0217 mol. So dapat negatif 1368.66 kilojoule per mol. Ya yeah, unit dah tersedia dekat situ. Kilojoule per mol. Okey, enthalpy of combustion kita boleh juga tulis sebagai simbol dia dah Hc. Okey, sentiasa ingat dia combustion dia adalah exothermic Kalau terlupa tulis negatif, letakkan exothermic Okey, kat sini ada 6 markah. So, 1 2 Okey, tiga, empat, okay, lima dan enam. Jawapan akhir dia. Okay, sebab soalan bolehlah tanya dekat channel YouTube dia. Saya tak dengar lah kalau awak nak tanya tu. Okay, next soalan. Next question, 2B. Ini adalah berkaitan dengan bond Haber cycle. Okay, so ini adalah soalan ni, ha, soalan yang ha, ramailah student takut soalan ni. Sebab nak kena ingat semua entalpi dan juga how to write the reaction eh, equation. Okay, soalan pertama dia tak suruh kira lagi. Dia suruh, dia tanya kita nama-nama entalpi yang ada pada rajah yang diberikan. Okay, satu name the enthalpy change for delta H7 and delta H8. Okey, kita highlightkan delta H7. Delta H7 uh, di sini. Delta H8 kat sini. Okey, delta H7 adalah daripada Ca2 plus gas plus S2 minus gas kepada CaS solid. Okey, ini adalah ion gas plus ion gas. Nak jadi solid. Ini adalah lattice energy. Okay, lattice energy memang macam ni. Dia kena ada ion gas ditambah K plus dengan ion gas untuk jadi solid. So, cara nak menulisnya, delta H7 adalah lattice energy of CAS. Lattice energy tak ada Dia uh, entalpi-entalpi off tu tak ada Terus nama dia lattice energy Delta H8 Okay ini daripada Ca solid plus S solid Nak jadi CaS Okay ini juga Ini kat bawah ni adalah com, uh, Formation sorry Formation kena ada entalpi enthalpy of formation of CAS. Okay, kalau ditanya ni dapat dua markah lah. Kalau dapat jawab betul ya. Yeah. Identify the species X form from delta H5. Okay, tengok delta H5. Dekat sini dia ada X. So kita tengok dulu sebelum dia. Sebelum dia ni Ca2 plus gas plus S gas. So kat sini mesti charge lah. S minus. Okay. S sekarang sulfur yang sedang bertukar daripada solid nak jadi gas. Soalan kedua dia mesti S minus gas. Soalan ketiga, use the data in figure 2 to calculate the data H6. Okey, data H6 berada di sini. Data H6. Kamu boleh ambil um, highlight, awak highlightkan dekat data H6. So, untuk pengiraan dia, okey, adalah uh, kita boleh tengok Hesloy, eh, kita boleh gunakan Um, sekejap ya. Okey kita boleh gunakan data H combustion sebagai header dia sebagai kepala dia untuk kira. So ini semua tambah semua ni dan turunkan ke bawah. Turunkan ke bawah daripada start dengan atas data H formation tambah semua dan turun ke bawah balik. So kita tengok cara nak kira dia. Jadikan combustion ataupun siap formation itu sebagai header dia. Negatif empat lapan dua equal to Okay tambah semualah Positif 178, positif 279, positif 590, positif 1145, negatif 200, okay, positif delta H6, positif tambah eh. Uh, and then uh, negatif 3013. Okay, kalau yang ada positif tu better awak tulis positif sebab nanti kita boleh alert I think this positive, positive, negative tulis positif ya. Yeah, jangan jangan skip tu positif, letakkan tanda positif Kira betul-betul, salin betul-betul untuk dapat jawapan ya yeah. Okay So delta H6 Siapa yang dah kira? Positif 5, 3, kilojoule per mol Okay ini dapat satu markah kat sini Okey satu dua. Nombor empat with the lattice energy of CAO be larger or smaller than CAS. Okey ini adalah dalam subtopik lattice energy okey. Lattice energy dia ada dua factor yang boleh menentukan dia besar ataupun kecil. Yang pertama adalah ionic radius dan yang kedua adalah ionic charge. okay adalah ionic charge so kita tengok antara CaO dan juga CAS okay O to minus pun S pun to minus so dia lebih kepada ionic uh, radius so uh, radius O dengan radius S kita boleh refer uh, ingat balik antara kumpulan 16 ni oksigen dengan sulfur siapa lebih kecil dan siapa Uh, besar size dia So, oksigen berada di atas Maka oksigen lebih kecil eh? Atas periodic table tu Oksigen has smaller size than sulfur Okay, so Kalau dia smaller size Okay, stronger Okay, lattice Energy Okay, so kita jawab Dalam bentuk ayat penuh ya Lattice energy of CaO higher than CAS. Okay, size of O to minus guna ion ya, yeah, jangan guna O saja. So O to minus ion is smaller than the size The size of O2-. Eh, silap. Okay, the size of S2- minus. ion. So, the attractive forces between Ca2+, and O2 minus ion is stronger than Ca2 plus and S2 minus. Okay, disebabkan size oksigen tu lebih kecil maka tarikan dengan uh, kalsium tu lebih kuat. Ini adalah cadangan uh, jawapan sajalah. Mungkin awak boleh uh, bagi sendiri jawapan yang mempunyai dan um, apa poin-poin yang sama. Okey, ni kalau ikutnya markah di dua kat sini. Statement siapa lebih besar letik energy tu satu dan juga reason satu markah kat sini. So, anda markah semua. Okay, next. Soalan 2C. Soalan 2C ni berkaitan dengan Hess Law. Okay, soalan ni bolehlah dikategorikan senang sebab kita dah, dia dah bagi dia kat kita semua tindak balas. Kita tak perlu buat sendiri. Okay, kita kena buat algebraic method kat sini. So, kita labelkan dulu equation pertama, equation kedua, equation ketiga. Okay, so kita nak buat apa dengan ketiga-tiga equation ni? Untuk dapat yang total bawah ni. Ha, tulis dulu soalan dia. CS Jangan salah tulis. CS Ya, yeah, saya tulis lain. CS2 liquid plus 3O2 gas CO2 gas plus 2SO2 gas. Okay, so kita cari dulu CS2 berada di equation yang ketiga. Equation ketiga ni cuma equation ketiga tu dia berada di sebelah kanan. Kita kena reverse kan ke sebelah kiri. Reverse. CS2 liquid. C solid plus 2S. Okay, bila kita reverse satu equation, kita kena reversekan juga sign ya uh, negatif 87.9 jadi positif 87.9. Okey. So kita boleh tik uh, tick lah ataupun bulatkan kat sini. Kita nak yang ni. Uh, oksigen uh, jangan awal lagi. Oksigen jangan tengok lagi sebab dia ada di setiap tindak balas. So kita tengok oksigen tu last. Kita tengok pula untuk karbon dioksida. Karbon dioksida pada equation pertama dan dia berada di sebelah kanan seperti yang kita nak. So carbon dioksida equation pertama tu kita salin balik. Okay. C solid plus O2 gas. CO2 gas. So salin juga dia punya nilai. Negatif 393.5. So kita nak yang ni ya eh. Carbon dioksida tu kita nak. Pergi equation ataupun pergi yang ketiga ni produk yang ketiga SO2. SO2 pada equation kedua tapi dia ada dua di depan maka equation kedua ni kena kali dengan dua. Semua kali dua. Semua darab dua. Dua sulfur, dua oksigen, oksigen, dua SO2. So dua kali negatif, 296.8. So kita nak yang ni ya. So yang kita tak bulatkan tu kita cancel. Kalau uh, cancel mesti pada di arah kiri dengan kanan. Baru kita boleh cancel. Okay oksigen ada tiga. So dua tambah satu ni tiga lah ni. Tiga oksigen. So betul semua dah ada. So kita total up kat sini. Total dia adalah Negatif 899.2 unit dia adalah kilojoule ah, Tak perlu ikutkan pemol kerana ah, Ini adalah bukan dalam keadaan standard Dia kilojoule sahaja So dua markah kat sini Satu untuk jalan kerja Satu untuk jawapan akhir Okay next question 3A. Question 3 adalah dalam topik um, electrochemistry. Okay, electrochemistry. The standard reduction potential of copper 2, chromium 3 and nickel 2 ions are given below. Arrange the metal in order of increasing strength, reducing agent and give your answer. So kita nak tahu um, bagaimana kita nak susun dia okay nak susun setiap elemen ini okey yang ni kalau kita nak tengok eh kita punya a uh, sel kita okey ni kalau saya ajar student saya okey yang ni a, anode okey ini bridge kita ada lain-lain tu ya yeah? okey yang ni C A B C anode bridge cathode ke okay, anode buat oxidation cathode buat reduction red cat okey untuk tahu nilai uh, yang sesuai kita nak letak di anot kita kena tengok e cell dia okey uh, dia potential energy so untuk anot dia dia sebab dia a dia lebih smaller lebih negatif okey c pula dia besar dia belah kanan dia lebih positif okey kita tengok kat sini pula Okey, daripada gambar rajah ni kita tengok A0 mesti nilai dia lebih kecil E0 lebih kecil Ketut pula nilai E0 yang lebih besar, lebih positif So tengok nilai yang dia bagi Kita ada copper, chromium dengan nickel Daripada equation ni Equation ini semua adalah equation reduction Okey, yang depan ni adalah oxidizing agent kenapa kita panggil dia oxidizing agent sebab dia mengalami proses reduction. Soalan dia arrange um the agent okey dia kata kat sini soalan dia arrange the metal in increasing order of reducing agent. So bukan yang depan ni, bukan yang Cu2+ CR3+ NI bukan. Kita kena ambil uh, reducing agent yang sebelah sebelah ni, sebelah kanan kita. Okay, ini adalah um, reducing agentnya. Yang belah kiri oxidizing agent sebab dia mengalami reduction. So yang mana satu reducing agent kita kena sebut nama Cu uh, copper copper solid, chromium solid, nickel solid ni kena sebut nama yang bahagian solid bukan nama ionnya. So kalau dia reducing agent dia mengalami oxidation. Okay saya tulis kat sini ya. Reducing agent buat oxidation. Oxidation duduk di sebelah ketod dan ketod dia mesti lebih positif. Okay. Lebih positif nilai dia. Kita tengok siapa yang paling positif. Okay, copper paling positif maka dia adalah aa, paling tinggi kekuatan reducing agent tapi kita nak susun daripada lemah kepada tinggi so yang paling lemah sekali adalah yang paling negatif iaitu chromium susun in order metals increasing order okey increasing order Chromium. Copper. Nickel. Chromium. Okay, dia nak reducing agent. Uh, reducing agent. Oxidation. Ini lebih negatif saya salah kat sini negatif eh? dia lebih negatif so ni negatif sangat negatif yang paling kuat negatif um, 0.74 yang ni negatif 0.25 yang ni positif 0.34 so kat sini kamu boleh tulis ke dia increasing reducing agent Okay, dia lebih negatif nilai dia. Uh, and then dia kata give your reason Okay nak bagi reason uh, Guna layak tadi More negative Okay The E naught Okay ataupun Place the standard cell The stronger um, The stronger The metal S Reducing agent Okay. Kedua, determine whether the reaction below is spontaneous under standard condition. Okay, ini kita kena kira, um, dia kata keadaan-keadaan standard condition. Kalau standard tu adalah uh, E not cell ya. Ah, kalau dia kata standard, so kita nak kira nombor dua. E not cell equal to E not cathode tolak E0 and 0. Okay, so dekat sini kita tengok dia bagi equation copper dengan chromium. Siapa yang berada di anode dan siapa berada di katod. Kita tengok siapa buat oxidation. Ini reduction, chromium buat oxidation. Oxidation pada um, oxidation pada anode. Copper buat reduction reduction pada cathode. So cathode tolak anode, copper akan tolak dengan chromium. Copper positif 0.34 tolak chromium negatif 0.74. Dapat positif 1.08 unit dia volt. So kalau positif, jawapan kita adalah spontaneous. Jawapannya adalah spontaneous Negatif, unspontaneous Positif adalah spontaneous Okay, soalan nombor tiga Explain what will happen If chromium container is used To store the copper Sulfate solution So, sekarang ada uh, Berlaku tindak balas kat sini Sebab chromium Chromium nak, Okay, nak Berada bersama dengan Koper So kita nak pakai satu Container, satu bekas Chromium, tapi kita nak masukkan koper dalam tu Of course lah ada tindak balas Berlaku, ada dua metal uh, berlakulah, uh, uh, Berlaku lah Berlaku electrochemistry, Chemistry Elektro uh, tindak balas di situ So kita tengok nilai Antara dua ni um, Yang di bacaan dekat atas Chromium negatif 0.74 volt, copper positif 0.34 volt. So siapa yang kecil? Okey, yang kecil sekali negatif ni adalah kromium. So kromium ni berada di jadi oxidation di anode. Jadi anode. Copper lebih besar anode dia akan buat reduction pada katod. So, apa berlaku kat situ? Okay, uh, kalau kita tengok equation, ni tak perlu tulis pun tak apa ya. Saya je nak explain sahaja. Uh, chromium akan buat, okay, chromium akan buat oxidation. Bermaksud chromium solid akan dioksidakan jadi chromium uh, 3+. Plus. Okay, copper pula akan buat reduction. Okey, chromium uh, copper 2 plus akan jadi copper solid. So, apa akan berlaku? Explain what will happen uh, if the chromium container is used to store copper sulfate. Sorry. Okay. So, maksudnya chromium akan mengurai daripada tidak balas kita ni. Chromium akan terurai menjadi chromium 3+. Plus. Sementara copper 2+, plus akan deposited. Okay. Chromium akan terhakis menjadi cop, uh, chromium ion. Copper pula, dia berguna dengan ion, dia akan jadi solid. Dia akan termendap. Dia akan menjadi lebih banyak. Kita kena explain uh, macam tu ya. Yeah. Chromium metal will dissolve okay in copper 2 sulfate copper sulfate solution okay 2 cr 3 plus okay Ataupun awak boleh kata um, uh, sebaliknya ya yeah. uh, copper uh, metal will deposited at the at the chromium wall okay. So, copper tu akan termendap di dinding chromium. Ataupun orang nak cakap dinding chromium tu terhakis menjadi chromium uh, 3+. Okay. Ada banyak lagi lah contoh lain. Awak boleh cakap dinding chromium tu menjadi thinner. Okay, become thinner menjadi terhakis lah. Okay, menjadi lebih uh, nipis. Uh, berdasarkan tindak balas yang kita buat tu kita boleh baca lah. Apa yang berlaku? Okay. Next, ini adalah soalan elektrolisis. Okay, zinc plating, okay, galvanizing is an important means to corrosion protection. One of the possible way in which this can be achieved is through electrolysis. Ah, ha, itu adalah ceritanya. So, soalan bermula di sini. How many grams of zinc can be deposited on steel object if a current of 1.2 ampere is passed through zinc sulfate solution for 1 hour? So kita tengok kat sini kita nak tulis equation apa. Untuk electrolysis kita kena start dengan equation. So dia kata zinc yang deposited maka kita akan tulis equation zinc. Dia kata dekat ketok lah kat sini eh. Zinc 2+. Aqueous tambah 2E akan jadi zinc solid. Kita baca ayat dia deposited maka produk dia adalah zinc solid. Okey daripada equation ni kita akan pilih satu ratio yang panjang. Okey awak boleh mulakan dengan mana-mana lah antara elektron ataupun zinc. So kita kata uh, 1 mol zinc ada 2 elektron. 2 elektron bersamaan dengan 2 faraday. 2 faradik, kita boleh tukar kepada coulomb Okey, 2 coulomb 2 x 96500 C coulomb ya, dan juga a uh, 1 mol zinc bersamaan dengan mass dia, kena tengok mola mass dekat depan dia ya. mola mass dekat lampiran, mola mass tu zinc adalah 65.4 gram Okey. so kita uh, kita tak kira lagi kita punya Q ni saya kira dululah. Q equal to IT. 1.2 ampere. Masa 1 jam. Tukar kepada second 60 kali 60. So kita dapat 4320 Kulam So kita ada unit ni kita nak tahu mass Soalan dia berapakah mass So kita pendekkan kita punya ratio ni menjadi dua saja Kulam kepada mass So kita tulis 296500 C 65.4 gram. Kalau ada 4320 C berapa gram? Kita darat silang. 4320 kali 65.4 bahagi 9500. So dapat jawapan dia 1.46 gram. Okay. Okay. Ya? Nak sambung ni ke nak pas? Nak bincang soalan tu je ke? So soalan yang dalam tu je. Okay. Okay. Uh... Saya berhenti di sini kerana kita bincang soalan yang dalam um, dalam soalan pasir tahun lepas tu saja eh? ya. Kita buatlah soalan tambahan ni eh? So saya pas kepada uh, sahabat saya uh, Puan Sariwan untuk bincangkan soalan uh, Soalan nombor empat Itu dalam topik organic chemistry Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ma rabbuka? Hmm, jaga dah yang tengah lena tu. Ampa clear semua lagi kah? Hidup lagi kah? Ke tepu? Okey kah? Okey kah bebeh? Okey, saat kita nak masuk uh, part kimia organik yang hangpa sangat suka tu. Apa kata sebelum tu buat regangan badan lu? Mengeliat sikit. Ce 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 komen sikit ce. Atau komen sikit. Selamat hari raya ke? Okey lagi okay, ke? Okay yang duduk kat kerusi tu bangun sikit, mengeliat sikit. Iya. Yang duduk tengah tarik selimut tu cuba buka mata. Bangkit duduk. Pusing badan kiri kanan. Okey kah? Yang duduk tengah breakfast tu jaga-jaga. Handphone jatuh layak milo. Okey. Non-Muslim. Non-Muslim dia pun breakfast lah. Okay ka? Are you ready, babe? Can we go now? Dah ha? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok soalan yang keempat. Okay, soalan yang keempat ni ada tujuh markah na. Allah, wuduhnya tulisan. Zairi. Hmm. Ha, apa dia? Siapa yang dah alamak tu telah membuat dosa ke? Okey, jom kita tengok soalan yang keempat ni ada tujuh markah. Tengok soalan 4A. Propane undergoes free radical bromination to produce compound A. Draw the intermediate form and structural formula of A. Allah soalan senang. Confirm full mark. So dia minta dekat situ intermediate dengan structural formula of A. Ada tiga markah di situ. Okey, propane tiga karbon. Apa pula ni kat dia lah. Okay. Propin dia kata undergo free radical bromination. Yang maksudnya confirm dah lah react dengan bromine. CH2, Cl2, UV. Apa hal? Okay. <laughs> Jangan tekan dekat sini. Jangan tekan sini. Wow. So soalan yang ke satu Dia minta dulu intermediate So as you all know Kamu punya propane 3 karbon Akan react dengan bromine Dia akan undergo free radical substitution So yang pertama Kamu akan ada initiation step Di mana Kamu punya BR ni akan undergo homolytic cleavage with the presence of UV dan kamu akan dapat free radical of BR dot. So BR dot ni adalah intermediate yang pertama. Satu markah. Lepas tu bila propagation step, kamu punya BR dot ni akan main jumpa dengan boyfriend dia H dot dekat garden dekat tengah-tengah. Dia akan dapat HBR dan intermediate ataupun free radical of propane. Ini adalah intermediate yang kedua, markah yang kedua. So soalan tadi dia nak nak intermediate. So dua intermediate iaitu BR dot dengan intermediate of kamu punya propane ni dua markah dah. Equation ni tak payah tulis pun tak apa sebab soalan nak intermediate je. Markah yang ketiga diminta formula of A iaitu produk hasil propin undergo bromination free radical di situ. Okey, bromin kita akan pilih uh, major produk di mana carbon 1, carbon 2, carbon 3. Major kamu punya BR akan masuk pada carbon kedua iaitu more stable free radical of secondary. So, kamu punya BR akan mai substitute pada hidrogen carbon kedua dapat compound A major product bagi bromination free radical. Ini adalah markah yang ketiga. So markah yang pertama tadi adalah secondary free radical of propane tadi yang kita dah kabur away. Lepas tu intermediate yang kedua adalah BR. Dot. So tiga markah tang tu. Clear ke? boleh so 3 markah bahagian A lagi 4 markah bahagian B okey 4B Hidrokarbon B, B C 6 H12 C 6 H12 compound B react with 1 mole of hydrogen gas so dia react dengan 1 mole of hydrogen gas over platinum catalyst dapat compound C. Oxidation of B, okay oxidation dia tak habang pakai apa jadi kita boleh assume pakai KMnO4 H plus dan juga heat. So ini adalah oxidation. Form carbon dioxide dan juga carboxylic acid D dia kata dapat carboxylic acid D draw, draw the structural formula of B C D Alright C6H12B undergo oxidation with KMnO4 strong oxidizing agent dapat karbon dioksid dan karboksil asid dah tentu-tentu dah benda alah ni adalah karbon karbon double bond dengan 6 karbon maka bagi mendapatkan karbon dioksid karbon double bond mesti berada pada karbon 1 so karbon 1 Lepas tu ada berapa kata? 6 kan? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, cukupkan H. So that later part ni bila kita clash dengan uh, KMNO4 yang ni akan dapat carbon dioxide. Part ni ni akan dapat uh, carboxylic acid sebab ada 1H over there. So, pilihan jawapan kamu, there are several answer untuk um, B, compound B, C6, H12. As long as carbon-carbon double bond berada pada carbon yang pertama, sudah memadai. So, yang pertama. Ni adalah 1 hexin. Jadi hexinin lah. One hexin ataupun compound yang kedua ni, compound yang ketiga compound yang keempat as long as the carbon carbon double bond is at carbon number one so that kita boleh produce carbon dioxide dan juga carboxylic acid later so di antara empat ni mana-mana satu kamu akan dapat one mark Cemu Hiraka Okey, Compound C. Compound C bila karbon-karbon double bond kamu react dengan hidrogen dengan platinum. Of course ini adalah addition reaction. Kamu akan tambahkan hidrogen pada karbon-karbon double bond. Kalau pilihan kamu bagi compound B tadi adalah 1 hexene. Maka ini adalah jawapan dia. So untuk C pun ada several uh, jawapan juga bergantung kepada pilihan kamu di atas. So one mark. Lepas tu dia nak D. D kamu tadi adalah uh, oxidation of B di mana satu dapat carbon dioxide, satu lagi dapat uh, carboxylic acid. So carboxylic acid dah tinggal lima carbon lah. Sebab katalah hampa ambil compound yang pertama one hexene, kamu kelas tangan ni yang ni akan jadi carbon dioxide. Yang sebelah lagi akan dapat carboxylic acid. one mark. Last mark, dia tanya name a simple chemical to differentiate between B from C di mana B ni adalah carbon-carbon double bond dan C ini adalah alkin sampah. So, kamu nak differentiate carbon double bond dengan alkin sama ada awak menggunakan bromine test ataupun Bayer test. Dan soalan not name sampai tak payahlah nak bubuh reagen bagai takut lagi silap so dia suruh bagi nama sahaja sama ada awak ambil bromine test yang eh uh, decolorize bromine water tu ataupun bayer test yang kamu akan dapat brown precipitate tu satu markah mana-mana pun boleh boleh boleh? Tarik nafas. Tahan. Okey, kita tengok soalan nombor lima. Eh, lepas nafas dulu. Alright, question number five. Oh, senang lagi. Confirm full mark lagi. Question number five. Based on the following reaction scheme, give reagent EFG and draw the structural formula of H. Mari kita tengok soalan dulu eh. Okay, dia minta dekat situ E. E bila benzene ring hasilkan nitrobenzene. Okay, ini adalah nitration. So nitration mesti ada NO2, NO2 mai daripada nitric acid, concentrated uh, nitric acid, concentrated H2SO4 sebagai katalis dan temperature 50 to 55 degree C. Semua ni wajib ada untuk dapat satu markah bagi reagen E di mana wajib alunah ada concentrated-concentrated segala maknika tu dengan temperature pun wajib alunah juga. Kemudian dia nak nak reagent F. Reagent F bila kamu punya benzin ring dapat alkyl benzin tang ni. Dah tentu tentulah tang tu akan ada alkyl tang tu. So tang ni adalah Cl. Okey, Friedel craft alkylation. Reagent dia masih dengan kehadiran Lewis acid sebagai katalis iaitu AlCl3. Ambo kena pakai AlCl3 bagi sama dengan Cl lah. Fe tak boleh nak, no? FeCl3 tak boleh. So semua tu dapat sebuah markah. Reagent G. Bila kamu punya alkyl benzin, dapat benzoic acid. Ini adalah reaction of side chain. Okay, ini adalah oxidation menggunakan strong oxidizing agent of KMnO4, H+, dan juga heat di mana KMnO4 warna pink. Purple kan? So, sebuah markah di situ. Hit ni hampa nak letak dalam bentuk segitiga bermuda tu pun boleh. Hidup lagi, bebe? Lepas tu, dia suruh draw the structural formula of H. Mana dia H? Oh, kacang juga. Tengok dia ada CR2 dan UV. Reaction dia nama apa? Kalau hampa bijak laksana bulan. So ini adalah free radical substitution. <coughs> H ni akan substitute pada major iaitu dia akan gantikan pada side chain here. Menggantikan H sama ada pada carbon 1, carbon 2 ataupun carbon 3. Tapi untuk kisah kita H ni dia akan gantikan hidrogen pada karbon kedua ganti H ni. So dapat major product di bawah. Sebuah markah lagi. Kalau saya cakap laju macam LRT hebat lah. Lupa nak habak question number 5 ni ada 8 markah O. Oh, banyak juga. Dah ha? Huh? Next. 5 B. Oh. Ni soalan kegemaran korang. 5 B. Write the mechanism for the formation of isopropyl benzene. Iaitu Friedel-Crafts alkylation tadi tu. So formation of isopropyl benzene, kamu punya benzene. Oh, buruk berbenar. React dengan tadi tu. So akan dapat isopropyl benzene di mana dia soalan dia nak mekanism. Di mana mekanism segala makneka aero tu kena tunjuk. So jom kita tengok step yang pertama. Okey kamu punya benzene ring ni adalah nucleophile sebab dia ada 6 pi elektron kat sini. Benda yang kaya dengan elektron adalah nucleophile. Jadi nucleophile tu akan pi attack electrophile. Tapi electrophile tak ada lagi. So step one kita kena form dulu electrophile. So firstly kamu punya Hello Alkin akan pergi attack AlCl3 Lewis acid. So Cl akan pergi attack tang Al tu. Lepas tu bond between C dan juga Cl akan break. So kamu akan dapat secondary carbocation dan juga AlCl4-. Makanya dah dapat electrophile tang ni barulah benzene ring nucleophile hampa boleh attack. So now step 2 attacking of nucleophile. So kamu punya benzene ring pergi attack kamu punya carbocation ion the electrophile. Dia akan form arenium ion. Lepas tu kamu akan dapat arenium ion. Ada tiga ketua arenium ion ni kena label sebagai arenium ion. Tengok dia punya arrow ni pun kena lah. No, ini menandakan resonant. So, markah dia di sini adalah ini. Satu markah. Dan iranium ion tiga ketua ini kena ada untuk dapat satu markah. Yang di atas tadi, semua ni untuk dapat satu markah. Finally, when ALCl4- typo, ALCl4- tang Cl tu dia pergi ambil H untuk jadi HCl kelak. Lepas tu dia mai ambil H plus elektron diberikan balik kepada kamu punya arenium ion untuk form bond here. So kesemua ni sebuah markah. So total tang ni ada empat yang awal tadi lima A pun ada empat. Clear? Jangan tepu, jangan tepu, tarik nafas. Tahan. Lepas. Kalau rasa semua bangkit, mengeliat, tumbuk jiran sebelah tu. Okey, soalan nombor ni. Soalan nombor ni pun ada 8 markah. Okey, mari kita baca soalan. 1 chlorobutane dia bagi dah 1 chlorobutane react dengan sodium methoxide. Methoxide ni satu karbon dan sodium methoxide over here. As shown in the chemical equation below. Okey. Name and draw mechanism involved. Number two, write the reaction rate equation. So, tangan ni 6A ada 5 markah namakan dulu ini adalah primary haloalkin react dengan sodium ethoxide di mana nukleofil dia adalah ethoxide ion which is strong nukleofil. So strong nukleofil plus dengan primary maka ini adalah SN1 ke SN2 ke? Ada jawapan tepi tu. Cheese. So ini adalah SN2. Sama ada awak tulis SN2 eja penuh by molecular nucleophilic substitution so baru dapat sebuah markah. Sama ada SN2 ataupun eja penuh. Okey. Ini masih lagi yang pertama iaitu uh, mekanism. Mekanism di mana kamu punya nucleophile iaitu mitoksid ion ni akan attack kamu punya C from behind dan rupa bentuk kamu punya halo alkin mesti dalam bentuk 3D. Wajib. So mitoksid ion pergi attack C lepas tu kamu punya CF pun nak mengeluarkan dirinya. Yang ini dapat sebuah markah tang ni. Lepas tu daripada step situ kamu akan dapat transition state. Transition state ni pun kena tulis no. noh di mana Saya nak semenit. Okey, sambung balik. Di mana dekat transition state kamu punya methoxide ion baru nak form bond the dot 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 dan kamu punya Cl baru nak clash the dot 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 dan lain-lain pun masih dalam bentuk 3D ada dash dan juga wages dan dash wages wajib. So termasuk dengan slow step dengan transition step ni satu markah. Lepas tu kamu punya Cl pun break. Fast step dan juga final product here lagi satu markah. Mesti rupa bentuk macam ni noh macam umbrella caught by the wind ni. Eh. Okey itu 6A1. 6A2 dia suruh write rate equation. Okey kalau masa uh, chapter fizikal tadi rate equation R A T E tak boleh tulis R saja no rate sama dengan K concentration of reactant to the power of its order so dan bagi SN2 bagi SN reaction nucleophilic substitution in order to determinekan rate kita akan tengok pada slow step dia so here is the slow step So dekat slow step dia involve dua reactant. Reactant yang pertama adalah nucleophile kamu. Reactant yang kedua adalah kamu punya haloalkin. So rate sama dengan K concentration of the reactant yang pertama haloalkin. Reactant yang kedua kamu punya nucleophile. So ini adalah reaction rate equation. Sebuah markah di situ. Sama ada awak nak draw, awak nak tulis nama tapi saya suggest awak tulis dia punya molekular formula. Satu, dua, tiga, empat, lima markah tang ni. So meaning enam B set lagi, tiga markah. Apa? Belum? Belum? Okay, itu 6A. Let's go to 6B. Sebab asal lagi kita ada happy hour dapat RM10. Awak bagi RM5 kat saya, saya bagi jawapan. Okay, kita tengok 6B dulu. Complete the reaction scheme by giving the reagent J and structural formula of K dan juga L. Okey, J. J, carbon-carbon double bond react dengan J dapat K. Lepas tu K react dengan Mg in dry ether dapat great nut reagent. So kalau hampir ingat balik great nut reagent ni untuk dapat great nut reagent kamu punya Mg dry ether ni kena react dengan halo alkene. So, makanya K kamu ni adalah haloalkin yang terhasil daripada reaction of uh, carbon double bond dengan J. Di mana halo di sini adalah Cl. So, definitely kini di sini kena ada Cl. So, awak akan masukkan satu Cl pada uh, satu carbon double bond. Satu lagi tentulah kamu akan masuk H. So, reagent bagi J adalah HCl. HBR tak boleh no haram. Sebab dekat sini MGCR jadi mesti HCR. Kalau HBR salah. Okay. Now kita nak tengok K. J kita dah tahu adalah HCR. So maka kamu punya propin react dengan HCR. Di mana yang ni kita akan follow Markov-Nikov rule where H will be added to the carbon-carbon double bond that has more hydrogen. So, carbon 1, carbon 2, carbon 1 lebih banyak hydrogen, maka H akan masuk pada carbon 1, Cl masuk pada carbon 2. So, dapatlah compound K, sebuah markah. Next, L. L terhasil bila grignard reagent kamu react dengan carbon dioxide lepas tu followed by hydrolysis so kita mulakan dulu dengan carbon dioxide kamu ini rupa bentuk carbon dioxide kamu lepas tu the attach to r daripada grignard reagent here karbon 1 karbon 2 karbon 3 Hampa clash teng ni sambung balik tang tu noh tang karbon kedua noh Kalau hampa tengok C ini terlebih bond. Ada 1, 2, 3, 4, 5 meaning one of the double bond here akan clash. O minus MGCR. So yang ni adalah alkyl group daripada grignard. tu baru react dengan carbon dioxide. Setelah hidrolisis barulah dia akan dapat carboxylic acid. OMG Ca akan tukar jadi OH. So ini rupa bentuk final of your carboxylic acid. So dengan yang ni. Sebuah markah. tiga markah sebab total bagi question six ada lapan markah. Dah, dah digest, loading, save. Boleh bebeh? Can we go to question 7? Oh soalan karangan. Baiklah, mari kita tengok soalan karangan. Dia mana question nombor tujuh ni ada tujuh markah. Okey, soalan ketujuh. Compound M dan M isomer dengan molekula formula of C5H12O. Okay, Carbon dioxide alkohol boleh ada peluang mungkin. So C5H12O ini adalah M dan juga N isomer. Reaction of M dan juga N with sodium metal form gas bubble. So bila dia perreact dengan sodium metal dapat gas bubble. when M is heated with acidified solution of sodium dichromate, M react dengan sodium dichromate, Na2, acidify H plus dan juga heat. So oxidation here. Solution will turn to green yang bermaksud positive other reaction dan compound P C5 H10O2 is produced. So C5 H10O2P is produced. Dua dua O tangtu meaning P kamu adalah carboxylic acid. So untuk dapat carboxylic acid daripada oxidation definitely kamu punya M dan juga N ini adalah alkohol oleh kerana M boleh undergo oxidation menghasilkan carboxylic acid maka M kamu ni adalah primary alcohol. Kalau secondary akan dapat aldehyde atau ketone. Dapat ketone. So tengok N. Dia kata N does not decolorize sodium dichromate. Sodium dichromate the maksudnya kamu punya n ni adalah tertiary alcohol sebab tertiary alcohol tak boleh undergo oxidation draw a structural formula m n dan juga p write all equation involved write structural formula of product bila p react dengan n So seperti yang saya dan kamu setuju tadi, M kamu itu adalah primary alcohol dan dia ada several answer that could be primary alcohol of C5H10O. So here linear sahaja OH di ujung. So ini adalah pentanol. So primary ataupun ada cabang di situ masih lagi primary ataupun cabang yang di sini masih lagi primary. So untuk M kamu boleh mana-mana dapat sebuah markah. Ni menjawab tujuh A. No? Lepas tu dia nak N pula. N tak react dengan sodium dichromate. Tak undergo oxidation. Maksudnya kamu punya N ini adalah tertiary alkohol. So itu saja rupa bentuk tertiary alkohol dengan C5H12 1O. So sebuah markah. Lepas tu P. P top apa dia? Okey, P adalah carboxylic acid hasil oxidation dengan strong oxidizing agent sodium dichromate. So, jika kamu memilih 1 pentanol tadi, ini adalah jawapannya. Kalau awak pilih yang kedua. Eh, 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 eh. pun boleh. Pilihan jawapan bergantung pada struktur M kamu. Okey, ini soalan A, tiga markah. Soalan B, dia kata write all equation involved. Equation yang involved tadi adalah reaction M dengan N with sodium. Reaction yang kedua adalah bila M dan N undergo oxidation. So, sama ada awak buat M, kalau awak pilih M structure ini, react dengan sodium, di mana ini adalah uh, reaction of acid dengan strong base of Na, a strong alkaline earth metal here. Kamu akan remove H, dapat O minus Na plus over here dan kamu akan ada bubble of hydrogen gas seperti yang terdapat di dalam soalan. Dia kata ada gas bubble. Sama ada kamu ambil M react dengan NA dapat structure ni, dapat reaction ni, equation ini. Ataupun awak ambil N yang tertiary tadi react dengan NA dapat equation ini. So, salah satu daripada equation ni dapat satu markah. Jawab satu je. Chemical equation yang kedua adalah oxidation. Yang mana M saja yang boleh undergo oxidation dapat carboxylic acid of P. So, equation yang kedua bila kamu punya M undergo oxidation dapat carboxylic acid satu markah. Boleh? Itu soalan B. tak no, nak saya perlukan space kosong Okay, finally soalan C soalan C write the structural formula of product bila P P kamu tadi adalah a uh, carboxylic acid katalah kita ambil carboxylic acid C5 yang straight chain tu. React dengan N di mana N kamu itu adalah tertiary alkohol. Here. OH. Lepas tu, akan ada asid sebagai katalis. Asid kita boleh pakai concentrated sulfuric acid. Di mana kamu punya alkohol akan remove H out. Carboxylic acid akan remove OH out. So, apa bentuk dia? Kamu clash tangan ni sama balik tangan ni tau. Maka ini adalah hasil produk kita iaitu Ester. Ni jawapan C. Sebuah markah. Jangan tinggal satu soalan lagi di bawah ni ada sebuah markah ni. Satu markah ni pun berguna. Kalau sekupang tak cukup seribu ni. Okey, state the catalyst you sama ada tadi saya ada habat. Catalyst dia adalah asid tadi sama ada kamu pilih concentrated sulfuric acid. Ataupun kamu tulis CONCH2SO4 pun tak apa. Kamu just tulis concentrated H plus pun boleh sebuah markah. Okey, untuk part saya sebelum ada selingan nyanyian daripada Siti no. haliza kejap lagi. Hampa ada soalan tak? Jangan pergi mana-mana. Sebab ada Siti Haliza nak nyanyi ni. Ada soalan nak? Kau pun nak tanya bila nak raya. Hari khamis raya. Tak ada? Ha? Tak ada mai saya tanya soalan. Eh, sekejap eh. Seminit. buruk berbenuh tapi namanya adalah cyclobutin. Okey. Okey. Mas saya nak tanya soalan Kak Ampa. Soalan ni adalah happy hour punya question yang berharga RM10. Siapa betul kita akan dapat? Uh, Hampa akan dapat RM10. Soalan dia. What is the type of reaction occur in chlorination of cyclobutene? Type of reaction bila cyclobutene undergo chlorination. Jawapan dia? Comment aja, tulis di komen. So bila cyclobutene undergo chlorination, type of reaction dia apa? Sila komen. Untuk mendapatkan 10 ringgit. Tak ada saya ambil. Kak Hep soalan ni berharga RM10. Siapa cepat saya dapat. Dah nampaknya kita sudah ada pemenang. Nanti PM tepi saya tau kita share seorang RM5. Okay dah bagi part saya dah tamat. Okey Sakri Siti Nurliza masuk dan main nyanyi. Selamat maju jaya, selamat hari raya. Alright, thank you. Ha Siti Nurliza dah main ni. Eh. Dia rentah daerah. Yang depan tu dia. Kita set tu Bye. Assalamualaikum. Selamat pagi. Ada berapa orang admin? Satu. 195. Okey, terima kasih kepada 195 orang pelajar yang masih uh, kekal dalam line apa ni streamyard kita ni, live kita ni. Terima kasih kerana masih setia, masih sudi mendengar sehingga ke hujungnya. Okey, ini menunjukkan uh, yang ada ni sangat bersemangat lah sebab nanti dalam exam awak kena teruskan sampai ke soalan terakhir kan? Apa soalan? 12. So ada baki lagi lima soalan. Right. So kita teruskan lah ya tanpa membuang masa. Kejap ya. Yeah. Test dulu okey. <coughs> okey so kita terus pergi kepada soalan nombor 8. Okey awak dah buat dah kan? Kan? Nah, jadi kita nak bincangkan apa jawapan dia. Nak semak lah. Okey soalan dia adalah Based on the following reaction scheme draw the structural formula of QRS. Okay, awak tengok ada tiga markah. So, tiga markah ni memang uh, obvious lah markah bagi Q, R dan juga S. Okay, so awak tak perlu salin soalan. Okay, so nanti pada jawapan, jawapan dia awak bagi straight to the point macam ni je. Okay, apa jawapan dia? Satu, dua, tiga. Tak payah salin semula. Sebab awak ada masa dua jam. Dua jam untuk awak selesaikan dua belas soalan ni, masa tu sangat-sangat terhad. Okey, jadi jangan cuba untuk menyalin soalan. Okey, macam mana nak dapatkan Q? Okey, nak dapatkan Q, kita okay, tengok sini ya. Yeah. Right. So ini adalah struktur asas dia, struktur di tengah CH3, CH2, CH. Ini chapter karbonil. Okey, awak dah maklum dalam kelas tu pun dah belajar. C double bond O ni selepas kita hidrolisis dan kita buat reaction dengan grignard, C double bond tu akan jadi OH. Kan? h itu akan kekal sebelah sana manakala kumpulan benzin ni atau grid nut nanti uh, tulis daripada bawah pun boleh. Okay. So ini struktur untuk Q. Okay. Awak boleh tulis dalam bentuk kondens seperti ini ataupun uh, ikut keselesaan awak nak tulis macam biasa macam yang saya buat ni pun boleh juga. Okay. Satu markah. Okay. Kemudian kita pergi pada struktur R. Okay. R ni apa? R adalah tindak tindak balas dengan HCN. Jadi nukleofil ni adalah CN minus. Okey. So dekat mana kita nak masukkan CN minus? Oh Keluar apa ni? Okey. CH3 CH2. Okey, pada CN ni kita masuk daripada bawah pun boleh. So O tadi O minus akan ambil hidrogen tadi. So dia akan ada OH dan juga CN pada satu karbon yang sama. Macam inilah. Okey, ataupun awak expand kawasan yang awak ganggu tadi. So, itu adalah structure bagi R. Okey, boleh ya? Okey, manakala structure untuk S pula, ini nama apa tindak balas ni? Okey, tindak balas ni nama dia adalah reduction. Okey, reduction... Kita gunakan lithium aluminium hydrate followed by hydrolysis. Ini salah satu agent dia lah. Kita ada banyak rege, uh, agent untuk reduction kan. Lithium borohydrate lah, catalytic hydrogenation lah. Sini adalah one of them. So apa yang berlaku adalah, ini adalah aldehyde. Okay, aldehyde kalau kita turunkan, dia akan jadi alkohol. Okay, kawasan mana yang kita nak turunkan? Kawasan inilah. Si double bond OH tu. Okay, dia akan jadi apa? Dia akan jadi... CH3CH2O, okay. kawasan ni awak tukar kepada CH2OH. So dia akan jadi primary alcohol. Itu jawapan untuk S. Okey, 3 markah. Okey, dah tanda? <coughs> Okey. So ini untuk nombor 8 tadilah. Okey, 8A. Seterusnya kita pergi kepada 8B. Okey, 8B 5 markah. Okey, kita tengok 5 markah. Soalan ni adalah compound T, compound T C4H8 one oxygen form an orange precipitate with Bradys region. Okey. Ingat balik, kalau compound yang dapat orange precipitate maksudnya dia akan ada apa? Dia adalah sebatian karbonil. Karbonil akan positif Brady. Okey. Kemudian disambunglah, semen of tea with alkaline iodine solution. Give a yellow precipitate. Okay, alkaline iodine solution ni apa pula? Ini adalah iodoform test. Uh, mungkin ada yang lupa kan apa benda alkaline ni. Alkaline tu inilah kan selalu kita buat I2OH- uh, alkaline iodine solution. Okay, soalannya adalah explain. They explain the observation and draw. So maksudnya kita nak explain dan kita kena draw. Ha, so dia biar ada markah banyak lah dekat sini. Okay, kita tengok apa jawapan je. Explain the observation. Okay, soalan yang pertama jawapannya adalah uh, tadi yang kita sebut ni ada karbon ni tu ada markah. Tengok eh. Okay, dia bagi dekat sini. Markah dia. T contain carbonate group because it give orange precipitate with brandy test. Okey dekat mana markah dia? Markah dia adalah apabila awak kata T contain carbonate group sebab kita nak explain observation yang kita dapat tadi. Okey, satu markah dekat sini. T contain carbonate group because give orange precipitate with brandy test. Awak habiskan daripada sini sampai sini. Okey. Okey, kemudian uh, apa lagi? Draw the structural formula of T. Apa lagi yang memberi maklumat pada awak? Selain daripada tu, uh, okey, mula dia pakai Brady, okey. Kemudian yang kedua dia pakai aldehyde form. Okay, apa maklumat daripada pada awak boleh tahu? Okey, awak boleh tahu bahawa kalau dia positif uh, ID dapat yellow, bermaksud T contain methyl carbonyl sebab dia memberikan yellow precipitate apabila react dengan alkali alkaline iodine solution. So ini dia punya point dia. Methyl carbonyl ayat ni sampai sini satu maka. Okay. Alright. Uh, kemudian okay nak draw. Okay kita nak draw structure. Okay kalau kita ada metil karbon yang ada empat karbon. Empat karbon bermaksud uh, dia ada yang ini wajib ada. Metil karbon ni wajib ada sebab dia nak dapat positif kan karbonil tu sebab dia adalah uh, positive positif ready. So bila kita dah guna, kita ada empat karbon, kita dah guna dua karbon, balance lagi dua. Lagi dua sambung saja dekat sini. CH2, CH3. So ini adalah structure bagi T. Okay, so kita dah jawab lah. Kita dah explain dan juga kita dah draw. Okay, kita nak buat happy hour ke? Okay, so sekarang ada masa untuk happy hour. Okay. Okey, dengar betul-betul soalan saya, siapa yang dapat ni dapatlah nanti top up RM10 kan nak balik kan? Ha, nanti dapatlah top up free. Okey, soalannya adalah Mana soalan ni? Kejap. Okey, soalannya adalah Okey, tadi saya kata metil uh, karbonil dia akan dapat uh, struktur dalam metil karbonil kan? Okey, sekiranya If alcohol give positive result with other form, meaning that the alcohol has what structure? Saya ulang, if alcohol give positive result with other form test, the alcohol contains tip structure. Apakah structure tersebut? Okay, so siapa yang cepat type, cepat tangkap soalan tadi, dia akan jadi pemenang. Dah ada pemenang ke admin? Dah ada pemenang? Okey, pemenangnya adalah okey, terima kasih ya di atas tindakan awak yang pantas ini. Pemenangnya adalah kejap saya tengah scroll nama. Okey, pemenangnya adalah which one? Ni, dia ni. Eh, bukan. Ah okey. Ah okey, jawapannya adalah Mati Kabino Group iaitu dimenangi oleh Kiyu. Okey, tahniah untuk Kiyu. Nanti nama awak akan dinaikkan oleh admin. Okey, thank you Kiyu. Congratulations for paying attention ya. Yeah. Yang lain pun sama juga, cuma kena lebih cepat. Kita akan ada banyak lagi lepas ni. Ha, nanti kita akan bunyi ting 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 awak ready kan eh? <laughs> okay, tadi patut balik kat soalan kita. Okay, thank you eh tadi. Okay, soalan nombor satu dah settle. Soalan nombor dua. Okay, nombor dua adalah ozonolysis of alkene U produce only T. State the region used and suggest alkene U. Okay, kita tengok balik soalan ni. Okay, ozonolysis of U menghasilkan T. Siapa T? Okay, ini T kita. Okay, tengok eh. Produce, okay, ada satu keyword dia bagi kat sini. Only T menghasilkan hanyalah T. Maka, kalau ingat balik, bila kita buat ozonolysis, ini, okay, ini katakan alkene kan? Okey, ini katakanlah alkin. Okey. Alkin bila kita buat ozonolisis, kalau kiri kanan dia adalah simetri, dia akan menghasilkan produk yang sama sahaja. Betul? Ha. So kalau dikata only T, maksudnya bila dia potong nanti kiri kanan dia sama. So ini kita punya T tadi. Maka untuk dapatkan U, untuk dapatkan U sebenarnya kita kena combine. T tambah dengan T Kita combine T dengan T Okay, tengok macam mana saya combine So, saya tulis dia Okay, saya tulis cuma saya nak pastikan Combination saya betul Saya pusing structure tu Saya pusing dia ke sebelah sini Ini kan Okay, tambah dengan satu lagi Structure T juga Okay, so dua ni lah Dua ni kita combine So, bila kita combine dua ni So, awak akan dapat apa? Saya tulis sini, ya. Okay, so sambunglah uh, macam tu. So, inilah structure U-nya. Uh, only T. Okay, right. Okay, lepas tu, itu apa? Itu suggest the structure of U. So, dapat markah untuk U. Kemudian, dia tanya state the reagent use. Okay, ini adalah reagent dia. Awak boleh tulis dalam keadaan ini. Ataupun, uh, awak boleh buat ozonolisis. Ozonolisis, Ozone O3 kan, tulis O3 lah senang O3 followed by zinc water Macam tu pun boleh Okey Ataupun nak letak dalam bentuk aeros seperti ini pun tak ada masalah Satu makas saja Okey uh, Boleh juga Okey saya memahami Mungkin awak terdetik nak tanya Boleh tak zinc water tu replace dengan dimethyl sulfate boleh, tak ada masalah. Saya jawab sebelum awak tanya ya. Okey, boleh ya. Eh? Okey, so dekat sini lima markah lah tadi. Okey, so dapatlah lapan per lapan. Kalau awak boleh jawab semua nombor lapan ini. Alright. Okey, dah? Dah salin? Okey. Seterusnya soalan nombor sembilan. Okey, soalan nombor sembilan, chapter... Carboxylic acid. eh apa yang dia minta? Okay, tak ada apa. Chapter carboxylic acid. Okey, soalannya adalah Arrange the compound below in order of increasing acidity. Explain your answer. Okey, acidity dalam asid carboxylic. Okay, ingat balik, acidity dalam asid carboxylic ni dia dipengaruhi oleh apa? Ingat tak? kalau kita membandingkan asid karboksilik dengan kompaun-kompaun lain, kita akan tengok faktor resonan kan? Ha, dia ada karboksilik ion lah, pinoxid ion dan sebagainya. Kalau karboksilik asid dengan diri dia sendiri, kita tengok faktor inductive effect iaitu kehadiran EWG. Okay, kita tengok. Propanoic acid, structure dia macam ni. CH3, CH2, C double bond O, OH. 2 chloro acid seperti berikut. Okey, sekejap saya nak buka structure ni. Okey, phenol. Okey, phenol. Okey, so kita ada compound. Tiga compound. Semua ni adalah yang berasid. Okey, cumanya kita nak tahu siapa yang kurang berasid, siapa yang tengah, siapa yang paling tidak ber, uh, paling berasid. So kalau kita tengok dekat sini, Dua yang pertama ni, ini adalah kategori uh, sobatian sorbatian asid karboksilik. So asid karboksilik compare dengan phenol, of course lah asid karboksilik akan lebih tinggi. Maksudnya paling tinggi antara atas dengan ini. Paling rendah adalah phenol. Okay, so kita tengok phenol dulu. Phenol kita letak sebagai paling rendah. Increasing, so kita akan start dengan yang paling rendah. Okey. Kenapa asid karboksilik lebih tinggi? Sebab asid karboksilik asid ni dia boleh buat resonan antara dua oksigen. Dia akan buang hidrogen ni. Dia akan buang hidrogen ni. Bila dia buang hidrogen ni, dia akan hasilkan karboksilat ion di mana dia boleh dilokalize antara dua oksigen atom. Okey, dan dia lebih cepat terbentuk berbanding phenoxide ion. Phenoxide ion bentuk dia macam ni. Okay, dia dia lebih cepat terbentuk berbanding fenoxid. So, lebih cepat terbentuk pemaksi lebih stable. lebih stable, so lebih berasid lah. Dia suka keadaan tu. Sekejap, kenapa tak jalan pula pen saya? Pinjam pen. Pen dah habis bateri. Tengok dia tukar ya? <laughs> okay. Okey, pen baru dapat tenaga. Okey, jawapan dia dekat sini propanoic acid and 2-propanoic acid and 2-chloropropanoic acid more acidic than phenol because the negative charge are delocalized between two uh, two electronegative oxygen atoms in carboxylate ion. Yang inilah, yang ini, sekejap saya lukis ya. Yang ini. Ha, nah, dia boleh resonan dekat sini dan dia lebih cepat terbentuk sebab dia hanya dia hanya dalam bentuk dua resonans saja. Okey. Hmm. Ha. Berbanding phenoxide kalau kita buat phenoxide ni kita kena draw banyak kan? Ha dia dia panjang jadi dia lambat terbentuk ini lebih stable. Okey itu reason yang pertama. Okey, reason yang kedua, dibagi markah untuk phenol. Untuk phenol dia kata while in phenol negative charge of phenoxide are delocalized into benzene ring. So satu markah lagi. Okay, so kita dah decide Kabut silik lebih tinggi berbanding Phenol, okay, kita ada Dua kabut silik, iaitu Satu yang ada klorin Satu yang tidak ada klorin Okay, antara dua ni pula Mana lebih berasid Okay, ha, saya rasa awak tahu dah Jawapan dia, just nak confirmkan Okay, so saya confirmkan Untuk awak ya Jawapannya, 2-chloropropanoic acid Is more acidic than Propanoic acid, betul Okay, kenapa? Okay, yang ini awak pun dah tahu it just that maybe awak nak uh, olah ayat dia. Okay, so ayat dia pastikan awak sebut kenapa? Iaitu presence of chlorine. Okay, tetapi sebut chlorine saja tak boleh because uh, nanti dia akan question balik. So, kalau chlorine, apa masalahnya? Uh, because chlorine is an electron withdrawing group. Okay, itu kena tulis. Okay, So bila electron withdrawing group apa fungsi dia? Dia akan menyebabkan uh, give stronger inductive effect. Okay. Right. Dari segi markah, okay, satu markah untuk susunan, okay, itu mesti adalah tiga lagi markah untuk explanation. Okay, boleh? Ha klorin ni lah. Klorin ni dia akan dia akan tarik elektron ke arah dia menyebabkan O dan H tu lebih mudah untuk kita putuskan. So the more acidic the compound tu maksudnya the easier for the hydrogen to release. So jadi more acidic lah. Okay? Boleh? Still good lah? Huh? Okay. Seterusnya 9B. Okey. Ini enam markah. Okey, kita sambung ya. State a uh, show two step synthesis for the following compound. Okey, sintesis untuk following compound. Okey, soalan pertama a uh, okey, yang ini dengar betul-betul saya cakap. Uh, yang ini saya selalu perhatikan apabila student buat jawapan dia macam ni tau. Dia salah baca. Salah baca tu bermaksud kita tengok soalan ni. Dia nak sintesiskan Pentanoic daripada 1 bromopropane. Bermaksudnya awak nak start dari Pentanoic atau nak start daripada 1 bromobutin. Ha, awak dah jawab kan? So from maksudnya daripada 1 bromobutin kepada pentanoic acid. Kadang-kadang ada letak depan uh, ditukar kepada form tu kepada from tu kepada tu kan. Ha, so kita kena aware dia nak dari mana ke mana. Kadang-kadang produk di depan, kadang-kadang produk dia di belakang. Okey, untuk soalan ni, dia nakkan daripada empat karbon. Bromo macam mana? Macam ni. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat. Okey, kita ada empat karbon. Kita nak hasilkan pentanoid. Pentanoid ni lima karbon. Satu, dua, tiga, empat, lima karbon. Ha, nak lima karbon. Bermaksudnya tindak balas kita ni kita dah increase satu karbon. Daripada empat kepada lima. Okay. So uh, saya rasa awak pun dah buat ulang kaji. Ada dua cara kan. Dua cara untuk tingkatkan satu karbon. Iaitu yang pertama dengan menggunakan green nut. Green nut pun ada tiga. Green nut ada tiga pattern kan. Uh, apa dia pattern dia? Satu green nut by using apa tu uh, ada height. Satu by using apa tadi ketone uh, ha, lepas tu guna carboxylic acid ah karbon carbon dioxide so untuk yang ini kalau kita nak terus produce carboxylic acid kita pakai yang pakai carbon dioxide lah dia dia lebih cepat Okay, so kita tambahkan satu karbon tadi menggunakan karbon dioxide Satu cara lagi adalah melalui KCN, iaitu tambahkan CN minus pada compound Okay, kita tengok cara dia. Okay, daripada sini, okay, kalau tengok jawapan dekat sini, Okey, saya besarkan. Daripada butin, kita ada empat karbon tadi. Satu, dua, tiga, empat. Okey, tambah Mg dry ether, awak akan dapat grade nak dulu. Ini nak di belakang sini. Tukarkan, tukarkan BR. Tengok eh, tukarkan BR dengan MgBr. Itu saja. Okey, kemudian apabila awak nak tambahkan. Sekejap, saya tak boleh gerak. Okey, bila kita nak tambahkan satu karbon, ambil karbon dioksida tadi. Ambil dia ni. Okey, so tempat BR ni awak replace dengan COOH. Macam tu je. Okey, tempat BR replace dengan COOH. So awak akan dapatlah jawapan kita. Okey, uh. okay, nak tengok markah. Okey, nak tengok markah macam mana nak dapat tiga markah. Okey, markah dia adalah satu kompaun yang awak bagi ni, satu markah. Kemudian apa jadi pada kompaun tersebut? Satu markah lagi. Uh, kemudian uh, region akhir yang awak letak tiga markah. Maksudnya bromobutin dengan pentaram itu tak ada markah lah. Uh, dia bagi markah kepada region yang awak gunakan. Okey, dapat ya? Okey, selain daripada kita pakai grenade, boleh juga kita pakai KCN. Okey, sama juga Okey, yang pertama adalah awak replacekan BR ni. Okey, pakai KCN, replacekan BR dengan CN. Okey, kemudian terus buat hidrolisis di mana CN akan tukar terus jadi COOH. Okey, di mana bilangan karbon yang ditambah pada CN ni lah. Daripada 4 tadi, dia tambah dekat sini 4, tambah 1 dekat sini jadi 5 karbon. Okey, so lepas hidrolisis dia dah total semua jadi 5 karbon termasuk daripada karbosilik asid. Okay. Alright. Itu adalah kaedah untuk tambah satu karbon iaitu yang pertama gunakan CN yang kedua boleh gunakan Grignard. Okey. Soalan berikutnya. Tak ada apa-apa nak tanya ke setakat ni? Okey. Okey, soalan nombor adalah uh, kita nak sintesis apa dia keluar benda ni sekejap eh. Okey. A uh, okey. Butanoil chloride from alkene containing 8 carbon. Ha, butanoic ni macam mana pula? Okey, nak butanoil ada 4 carbon. 4 carbon daripada 8 carbon. Okey, mari kita tengok sama-sama. Okey, so kita draw dulu butanoil Butanoil ni dia ada sebutan oil dekat sini kan? Okey, oil ni apa pula? Okey, oil ni datang daripada asil kloride. Asil kloride tu yang mana? Yang ini. Ini asil kloride. Eh. Mana dia pergi? Sorry, saya tekan. Ini asil kloride. Ini asil kloride. So kalau dia nak butanoil, okey, dekat sini dah ada satu karbon, butanoil empat karbon kan? Sini lagi tiga karbon, so dia adalah seperti berikut. Satu, dua, tiga, empat butanoil chloride. Okey. Daripada alkin. Okey, dia kena ambil alkin. Alkin. Daripada alkin nak dapatkan butanoil chloride ni. Alkin ni pula ada 8 karbon. Macam mana nak buat ni? Ha. Okey, Butanoid ni ada empat karbon. Bermaksud daripada lapan karbon nak pergi kepada empat karbon, dia bahagi dua. Dia bahagi dua kan? Okay, kalau bahagi dua, struktur apa yang kita boleh potong? Bila kita potong, boleh belah bahagi dua. Daripada alkin lah, tindak balas apa yang boleh potong bilangan karbon ni? Tindak balas sama ada ozonolisis ataupun oxidation hot oxidation hot ataupun ozonisi, dia boleh potong potong compound tu kepada dua bahagian. Okey, so awak tengok saya buat. Saya padam pergi ni sebab tak muat ruang. Okey. So butanoic chloride lagi sekali. Satu, dua, tiga, empat. Okey, saya pusing macam ni. Okey. So kalau kita nakkan alkin, maksudnya kita combinekan dua ni. Okey. So butanone chloride saya akan ambil ini 4 karbon. Saya akan buat macam ni. 1 2 saya besarkanlah kecil eh. Dua, 2 3 4 Sambung dengan C lagi. 2 3 4 So sini letak H dengan H. Okey. Kenapa saya pilih yang ni? Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alkin yang ada 8 karbon. Okay, nanti kita akan potong ini, kita akan react dengan persesian pemanganit panas. Okay, boleh? Okay, bila kita react dengan persesian pemanganit panas, dia terpotong dua. Okay, bila kita ingat balik, bila uh, nak buat reaction ini, okay, Uh, kalau kita ada, kalau kita ada pada carbon double bond ni, kalau carbon tu double bond tu dia ada hidrogen, bila kita buat oxidation, dia akan tukar H tu kepada carboxylic acid. So, dia jadi macam ni. Satu, dua, tiga. Okay, ini kita potong. Satu, dua, tiga. C, double bond O, OH. Dia akan terus dapat carboxylic acid. Sebab kita pakai oxidation. Oxid, oxidation panas. Okey, kalau ozonesis tak boleh. Ozonesis dia akan tak, dia tak dapat karbosilik asid. Dia akan dapat balik uh, structure dia. Dia akan dapat karbonil. Okey. So dia akan dapat dua compound sebab dia adalah sebelah kiri dan kanan dia adalah sama, maka kita tulis sekali saja. Dua depan ni tak payah. Okey. Boleh? So lepas tu kita nak hasilkan dia ada klorin di belakang, ada klorat di belakang kan. So daripada asid karboksilik nak tambahkan klorat ni awak boleh pakai PCl5 pun boleh ataupun dia bagi kat sini SOCl2 pyridine. Ha, SOCl2 pyridine lah. Okay. SOCl2 dalam pyridine tukarkan OH kepada Cl. Tukarkan OH kepada Cl. Contoh. Okey. Bila ke? Kalau ada apa-apa boleh tanya dalam chat-chat uh, tu nanti saya akan jawabkan ya. Okay. So dari segi markah, markah dia adalah okay macam biasa satu pada pemilihan region yang kita pilih. Apa produk selepas region tersebut dan region seterusnya yang menghasilkan produk. Tiga markah. Okay sembilan. Okay, kita laju sikit ya. Soalan nombor 10. Lagi dua soalan. Okay, nombor 10 dia kata soalannya adalah amine C3H9N has three isomers V, W, X. Draw all the formula of VWX. Okay. Apabila dia suruh kita draw VWX, Uh, awak mubi awak awak kata mm, nak nak kena draw ikut ikut apa tu classes one primary secondary tertiary ataupun boleh buat primary saja tengok soalan berikutnya okey soalan berikutnya saya pergi belakang je eh tak jalan apa dah okey soalan berikutnya selepas kita dah pilih tiga compound tadi kita kena ni suggest a chemical test to distinguish between VWX. Bermaksud VWX yang kita draw pada soalan pertama tadi mestilah berbeza dia punya uh, classes dia. Berbeza kelas. Okay. So since kita ada tiga carbon maka mudahlah sebab kalau tiga carbon nak buat primary senang saja kan. Satu, dua, tiga. Primary tu dikira macam mana? Dikira apabila N N ini attach dengan satu carbon. Primary lah dia. Okay. Okay nak buat secondary pula. Right secondary. Okay katakanlah ini adalah V. Tak okay, ya. Okay. V ni kita ambil V ni primary. Okay lepas tu nak buat uh, W kita nak buat secondary. Okay satu. Uh, satu. Dua. Tiga. Okay. Macam mana nak tahu di secondary? And Terikat dengan dua karbon secondary lah dia. Okay secondary. Okay uh, next X okay nak jadikan tertiary. Apabila N terikat dengan tiga karbon, maka tertiary. N ikat dengan tiga karbon. Okay, maka dia adalah tertiary. Setiap satu ini satu maka Okey. Ha, sama tak jawapan saya dengan awak? Boleh ya? Okey. Cuma dekat V ni dia ada pilihan lain. Okey. Ini contoh lain lah. Okey. Dekat V ni primary ni dia boleh buat dalam dua keadaan. Satu awak buat macam saya tulis ataupun awak nak branching kan? Pun boleh. Kata kalau nak branching, nak fikir lain sikit kan? Boleh saja. Ha, kenapa dia boleh? Sebab selagi N ikat dengan satu C itu adalah primary. Bukan kita tengok branching-branching yang lain. Kita tengok N ikat dengan berapa C. Okay? Alright. Okay. So, katakan saya ambil V adalah ini, ini dengan ini. Maka, apabila saya nak buat soalan berikutnya, saya kena refer pada apa yang saya dah pilih. Okay? Alright. So, soalan dia adalah, suggest chemical test to distinguish to distinguish uh, between Uh, tiga kompon tadi kemudian dia kata state the observation write the equation so lapan markah lapan markah ni maksudnya banyak uh, apa yang kita nak kena buat dia nak awak buat equation berapa equation Tadi kan ada tiga compound, V, W, X, tiga equation dan juga uh, tiga observation. Okay, lapan ni sebab dia termasuk dengan ini depan sekali. Ya ke? Uh, betul lah. Oh, sorry. Nama dia. Nama compound tu. Okay. Alright. So, saya tunjuk dekat sini. Um, contoh bagi uh, sebab kita boleh pakai macam-macam test kan. Okay, ingat balik. Dalam chapter Amy ni dia ada banyak test. Okay, yang saya gunakan di sini adalah saya guna nitrous acid test. So, awak sebut test tu satu markah. Satu markah. Okay, kita ada Happy Hour seterusnya. Kita ada berapa orang sekarang ni, Admin? 170. Okey. Okay, tak apa. Yang ada ni uh, mungkin awak bertuah untuk dapatkan the, uh, sec, apa tu second Happy Hour. Okay, soalannya adalah soalannya. Ya, ready ya, ready. Tak apa, awak uh, sila bersedia untuk mendengar soalan. Okay, ready. Okey, soalannya adalah. Give another test That can use to distinguish Classes of amine Saya dah pakai nitrous acid Saya nak satu lagi test Yang boleh Yang boleh Membezakan classes of amine Okay huh? Apa dia <laughs> Dah ada Dah ada pemenang Okay pastikan ejaan awak betul ya ah ha, nak sebab kalau kita uh, nak bagi nama lebih-lebih lagi nama saintis dia kena bagi nama ejaan yang betul kalau ejaan salah nanti dia tak ambil sebagai markah okey kita tunggu kejap jawapan daripada uh, akarakan yang membezakan classes of aiman saya nak jawapan dengan uh, apa tu ejaan yang tepat ada yang bagi tapi ejaan dia salah. Ha. Okay. Hmm, betul. Okay, kita dah ada pemenang. Okay, saya nak puji dulu sebab ramai yang jawab soalan ni betul. eh. Okay, ramai yang jawab betul. Tetapi masalah dari segi ejaan. Ha, Hindberg lah apa benda tu kan. Tak apa. Ada yang jawab betul tapi dia dah duduk di bawah. So saya akan ambil yang paling betul dan paling tepatlah ejaan dia. Okay. So jawapannya adalah Hisberg Test dimenangi oleh Ilin. Okay. Nanti admin akan paparkan nama pemenang. Tahniah pada Ilin. Nanti pemenang sila kontak Madam Faizi ya untuk ambil awak punya top up RM10 tu. Okay, yang lain cuba lagi. Kita kita kan ada banyak lagi happy hour. Stay tuned. Okay. Alright. So, since saya pilih nitrous acid, it doesn't matter nak pakai nitrous acid ke, his birth test ke. Tak kisahlah awak nak pilih yang mana. Cuma yang ini saya pilih nitrous sebab dia senang sikit lah equation dia. Kalau his birth panjang kan. Ha. Yang mana awak ingat. Tapi make sure sebelum masuk exam, dua untuk untuk chapter M lah. Dua uh, test ni iaitu hesberg dan juga netas acid mesti dah ada dekat awak punya ingatan sebab dia kerap juga keluar. Okey, maka dia yang pertama namakan asid tersebut, namakan test tersebut. Okey. Kita tengok alifatik tadi. Eh uh, okey, apa produk dia? Okey, produk dia. Okey, saya besarkan structure dekat sini. Sekejap, ya. Saya besarkan jawapan. Okay, okay. Ini primary tadi. Okay, primary ni dia pilih yang ada branching. Nak ambil yang straight pun tak apa tadi. Tadi so, saya pakai W dia straight kan? Okay, so ini adalah compound dia. Okay, NaNO2, HCl pada suhu kosong hingga 5 degree C. Okay, maybe ada yang nak tanya perlu tak letak suhu? Perlu. The answer as it is. Mesti ada seperti yang saya warnakan tu. Okay. Right, nak dapatkan produk. Okay, primary ni dia akan ada empat produk. Okay, apakah produknya? Dia ada alkin, alkohol, haloalkin dan satu lagi nitrogen gas. Okay, di mana? Mungkin ada yang rasa confused macam mana ya nak letak jawapan dia ni confused lah. Okay, cari dia macam ni. Awak tengok NH2 ni. Okay, awak buang dia. Buang dia ganti dengan apa? Ganti dengan Sekejap saya nak highlight kan. Ganti dengan OH, ganti dengan Cl. Nah, replace kan saja. Kemudian satu lagi lepas awak buang ni letak double buang dekat depan tu. So dia akan ada tiga compound. Okay ha, susunan tu tak kisahlah mana-mana dulu tapi mesti ada tiga benda ni. Dan satu lagi disebabkan kita sedang buat uh, chemical test kita nak tengok benda kita boleh observe. Kalau kita tulis alkin alkohol halo alkin ni kita tak nampak dari segi mata kasar. So observation kena ada nitrogen gas. Empat produk, okay? Equation ni semua ni satu markah. The whole equation satu markah. Nak dapat satu pun, ha, kena satu score penuh baru dapat satu. Okay? Since dia minta observation tadi, jadi bubble of nitrogen gas uh, apa tu? Bubble of gas ataupun awak boleh sebut nitrogen gas saja pun boleh satu markah. Nitrogen gas release untuk primary. Okay. Alright. Ni tak ada markah ni kat sini. Okay. Seterusnya uh, secondary pula. Secondary uh, kita ambil uh, structure kita mesti sama dengan yang atas tadi. Jangan bagi beza. Okay. Equation macam biasa kena ada dia punya region. Okay. Yang ini adalah caranya adalah kita buang uh, kita ambil yang ini. NH ni kita ganti dengan NO. Uh, macam mana ya? Macam ni. Mana ni? Okay. So CH3, CH2 NH, H, CH3. Okay. Uh, kita tulis yang ini tapi kalau kita nak mudah kita pakai hono kan. Hono ni jangan tulis kat sini. Ini adalah untuk cara kita dapat tip kita saja. Buang H2O ni. So nanti kita akan terus sambung CH3, CH2 N, CH3. Ambil NO ni. NO. Oh, ah, ini produk dia satu markah. Eh, equation ni semua ya satu markah. Okay. Alright. So selalunya bila kita menulis, kita tak boleh tulis HONO ni ataupun HNO2. Kalau soalan tulis apa? Tapi bila kita nak menulis, kita tulis yang sebenar. Yang ini. NaNO2, uh, comma HCl. Okay. Dapat yellow oil satu markah. Okay. Kemudian tertiary pula. Okey, tertiary uh, dia tak akan dapat produk yang seperti di atas, dia dapat garam. Okey, dia dapat ini awak sambung sajalah. Ha ni question satu maka clear solution eh satu maka. Okey, dekat mana dia punya positif? Saya jawab. Saya kono-kono saya faham awak je. CH3 N. Ni saya lukis structure dia ya. CH3 CH3. Okey, nak sambung mana? Sambung dekat sini. HCl. Minus charge kat mana? Charge dekat N positif, macam tu. Satu lagi CH3, N, CH3, CH3, NOCl minus positif pada N. Okay, uh, Semua set tu satu markah. Okay, alright. Nombor sepuluh, lapan markah. Right, kalau awak pakai Hinsberg. Uh, pakailah hexburg pun boleh juga. Okey. Tak ada masalah. Okey. Lagi dua soalan. Okey, kita teruskan soalan yang kedua terakhir. Soalan daripada chapter amino. Okey. The structural formula of tyrosine. Okey, ini tyrosine kita. Okey, kita tengok dekat sini dia ada COH dan juga NH2 tu pada carbon asal ini amino ya. Okey dan pada masa yang sama dia ada OH, dia ada kawasan sini. Ini kawasan phenol. Okey, dia ada banyak functional group dalam ni. Okey, soalan yang pertama, write chemical equation when tyrosine react with sodium hydroxide. Okey, untuk sodium hydroxide yang boleh react dengan sodium hydroxide, okey, kita ada kawasan asid. Ini kawasan asid, ini kawasan base dan ini kawasan asid. So NaOH akan mengganggu kawasan uh, NH -oh ni base kan, base akan ganggu asid dan kawasan asid. Dengan NH tu dia tak react. Since dia nak chemical equation, maka kena tulis penuh produk dia. So, saya akan buat macam ni. Equation penuh lah, jangan tulis produk saja sebab dia nak equation, chemical equation. Okay, saya salin dulu soalan dia. Okay, tambah dengan NaOH. Okay, saya besarkan. Okey, dia akan ganggu mana? Okey, dia akan ganggu sini dengan sini. Okey. So dia akan dapat uh, jadi garam. Cek eh, pusing. N A plus O minus okay, C H2 H kat bawah C double bond O, O minus Na plus sini akan kekal. NH2 ni tak terganggu sebab base dengan base tak react. Base dengan acid yang react. So diganggu sini dengan sini. Dua tu saja. Okay. Next. Compound yang sama dengan HCl. Okay. Ini satu markah nah, Satu markah. Okay nak buat yang baru chemical equation salin balik. Chemical equation kena buat satu persatu ya. Okay, dengan siapa? Dengan HCl. Okay, kalau asid yang terganggu dengan asid hanyalah base saja, Iaitu yang saya tandakan ini sajalah. NH2 saja yang akan terganggu. So, dia akan jadi. Ini akan kekal. Phenol akan kekal. Asid dengan asid tak boleh react kan? Okay, karbok silik pun akan kekal. Yang ni dia akan jadi NH3 plus Cl minus. Plus tu kepada N. Plus tu pada N. Okay, satu maka full equation ini satu maka. Dan yang terakhir react dengan methanol traces of concentrated sulfuric acid. Maksudnya ethanol dan ada asid. So dia akan jadi... Okey, metanol. CH3OH dan ada H+. Okey, so apa yang akan terganggu? Okey, dalam chapter uh, kita tengok chapter alkohol, phenol tak ada reaction dengan dengan uh, dengan alkohol. Okey, tak boleh. So yang ada si silik, dia akan dapat ester. Okey, so produknya adalah CH2, CH. Okey, ini akan jadi C double bond O. Okey, dekat mana nak sambung? Kejap saya besarkan. Okey, dekat mana nak sambung? Ambil ni. Ya, ya. Ambil sini daripada O, 3 tu. So, dia akan jadi O, 3 Ah, ha, ini datang daripada alkohol datang daripada alkohol. Kemudian disebabkan kita ada asid dekat sini kan. So NH2 tu dia akan jadi NH3 Sebab uh, NH2 tu dia ambil asid. So dia NH3 Okay. Right. So itu adalah jawapannya. Okay. Cukup tiga markah. Right. Okay. Dah berdaya salin. Uh, nak buat produk saja tak boleh ya. Sebab dia nak chemical equation. Saya nak highlight chemical equation Jadi kena buat full equation Okay, sebelas Next Sebelas A, sebelas B Explain why tyrosine can react with acid and base Okay, kenapa? Sebabnya, sebab dia ada both structure lah kan Dia ada both functional group Okay Tyrosine contain both functional group Siapa functional group tu? Kita ada carboxyl dan juga amino. Carboxyl tadi akan jadi asid, amino akan jadi base. So semua ini hanyalah satu markah. Okay. So dia boleh react uh, sebagai asid dan juga base. Maksudnya dia di-infiltrate lah dia. Okay. Uh, jadi awak kena explain kawasan mana yang jadi asid, kawasan mana yang jadi base. Carboxyl sebagai kawasan asid, amino sebagai kawasan base. Satu markah. Okey, soalan 12, soalan terakhir. Okey, ini kalau jawab dalam exam ni soal buka-buka soalan 12 tu rasa macam nak raya dah no? Nak habis dah kan. Ha, kena bertabah ya, kena kekalkan awak punya a uh, mental, kekalkan tenaga, kekalkan semangat sehingga ke soalan nombor 12. Ha, nah, no? teruskan. Sebab kita target bukan subjek uh, tertentu saja, kita nak semua, eh, kita nak semua dapat 4 flat. Okay. Jadi semua kena kena berusaha sampai ke titisan yang terakhir. Okay, soalan nombor dua belas. 12 dua okay, belas ni soalan dah belakang-belakang ni dah senang dah. Maka dia pun dah sikit-sikit kan. Okay, soalan dia adalah, ni jawapan dia salah lah. Saya, saya betulkan. Draw the structure formula of the. Okay, dia nak repeating unit. When the monomers below undergo condensation. Underline ni. Repeating unit. Okey, apa beza repeater unit dengan polymer? Beza. Okey, apa beza dia? Sekejap. Kita sambung dulu. Okey, Structure ni saya buka sebab mudah saya nak tunjukkan awak macam mana kita nak sambung. Ni CH26 ni kita kondenskan supaya mudah sikit, tak perlu repeat banyak kali. Tambah dengan ini Cl ni, Cl ni eh. Uh, ha. CH2 ni ulang empat kali. Yang ada bracket empat ni maksudnya dia ulang. Ulangan empat kali. C double bond O, Cl. Okay. Biasanya kalau kita buat dalam kelas, kebanyakan soalan kita pakai asid karboksilik. Jaranglah kita buat, kita buang HCl kan? Nah, tapi soalan dia boleh tanya macam-macam. So apa yang awak nak buang ni? Awak buang HCl. Buang HCl ni. Ah, okay, buang HCl tu. Ini kita balas sebelah sini dan juga sebelah sana. So, dia akan jadi apa? Okay. Sambungan dia adalah NH. Saya ambil daripada sini. Lepas tu sambung CH2 6 NH. Okay. Sambung N dengan E. Sebab ini kita dah buang kan? Sambung N dengan C double bond O. CH2 4 C double bond O tutup kurungan. Okey. Dapat? Okey, kalau saya letak n, tengok eh, tengok-tengok sini, tengok sini, jangan tengok, tengok tempat lain. Kalau saya ada n, itu maksudnya polimer. Sebab n tu menunjukkan unknown. so dia polimer. Soalan minta repeating unit, maka dia tak boleh ada n. Ha, ini saja, dia masih dalam bracket cuma dia tidak ada n. So ini adalah repeating unit, maka dia dekat sini satu. Okay. Yang atas ni tak ada maka, ini adalah cara saya nak tunjukkan macam mana nak dapat jawapan je Maka dia dekat sini Satu maka Okay, tidak ada N Repeating unit Boleh ya? Okay Soalan 12B Satu maka Okay, the structural formula of natural rubber is shown below Natural rubber ni kita pakai isoprene kan? Okay, draw the structural formula of its monomer Okay, nak cari monomer dia ha, Macam mana ni? Ha, macam mana ni? Okay, dia dah bersilang-silang Okay, kalau yang ini Disebabkan dia bagi dalam bentuk Nampak macam cis, apa, trans kan? Okay, saya buka dia kepada bukan cis, trans ya Okay, saya buka dia Yang ini, ini H, H Okay, sambung dengan C ni Okay, saya bawa C C ni dia ada CH3 dia ada CH3 yang terus attach dengan double bond. C lepas tu dia ada H dekat bawah. Sambung dengan CH2. Lepas tu baru tutup bracket. Ha, nah, ini polymer dia. Polyisoprene dalam keadaan biasa bukan dalam keadaan stress yang soalan bagi. So macam mana nak dapatkan monomer dia semula? Okay, nak dapatkan monomer dia semula adalah Okay, so uh, rasanya awak pun dah maklum Caranya adalah kalau kita nak dapatkan uh, uh, Polimer, kita bawa elektron tu keluar macam ni kan Eh eh eh, uh, keluar macam tu kan, bawa keluar So sama juga, kalau kita nak dapatkan monomer dia balik Kita bawa masuk Okay, yang ni saya bawa masuk ke dalam Okay, so bila dia masuk uh, Dia tak berduduk sorang-sorang Yang ini akan masuk untuk combine So dekat sini akan jadi dah bubuan kejap lagi Okay, yang ni pun akan masuk yang ini akan keluar sana. So awak nampak dekat sini hasilnya ini akan jadi line, ini akan jadi bond. Tempat yang bertemu tu akan jadi bond. Okey, maka kalau saya rewrite semula structure ni dia akan jadi ini putuslah. Dia putuslah di kanan ni kan. C H H sini yang asalnya single bond akan jadi double bond. Lepas tu CH3 double bond dekat sini dah hilang satu bond CH lepas tu double bond balik H sakit. Okay. Nah, okay. Ha, inilah monomanya. Okey. ataupun sama seperti dengan soalan dia, jawapan di atas lah. Ni satu markah saja nak dapat monoma dia. Dia adalah bubuan kiri kanan. Okey. Satu markah. Okey. Eh satu markah apa? Dua markah. Dua ada saja formula is monomer. Oh bukan. Ini dua markah ni. Satu yang ini. Satu yang depan sana. So dua markah lah. Okey. Uh, habis dah. Tapi kita ada happy hour kan? Okay. okay. Kita dah habis sebagai organik. Okay. Awak pun dah selesai menyemak jawapan-jawapan. Seterusnya, kita akan buat lagi happy hour ya. Ada berapa orang sekarang? Okay. 167 orang. Awak ada peluang untuk mendapat happy hour yang berupa top up RM10. Uh, boleh guna ni nak balik ni kan? Hmm? Macam mana? boleh Ambil yang bertuah Okey. Kali ni tak ambil yang tadi. Uh, yang tadi kita bagi siapa yang cepat type dia dapat kan. Kali ini adalah admin akan pilih yang bertuah. Uh, so awak kena berdoa supaya awak lah yang bertuah tu. Uh, Okey. So berkata pada admin lah. Nanti dia pejam mata, dia third. Uh, itulah orang paling bertuah. Okey. Soalannya adalah ready. Soalan ni dulu eh. Okey. Soalannya adalah Which lattice energy is higher? LiCl or NaCl? Kita okay, ulang. Which lattice energy is higher? LiCl or NaCl? Okay. Kita sedang menunggu jawapan. Soalan chapter fizikal. Okey. Okey. Which lattice energy is higher, LiCl or NaCl? Okey, siapakah pemenang bertuah? Kita dah ada jawapan dekat sini. Okey, admin akan memejam mata. Dia akan buat putaran roda. Doa -do ya, semoga awak lah yang terpilih untuk menjadi pemenangnya. kita dah ada ke Pemenangnya? Nak panggil nama? Bismillah. Ah ha, bagus, mulakan dengan Bismillah. Bismillah. <Welsh Russian> Cepat I admin. Mean, Putar Ha. Okay, kita dah ada pemenang. Okay, sila tengok pada ruangan komen sekarang ini nama pemenang akan ditimbulkan di situ. Akan di up kan di situ. Okay, pemenangnya adalah Kenapa tu? Daniel Suhai Suhaimi, tanya Daniel Okay, itulah dimulakan dengan Bismillah kan Untunglah, Alhamdulillah dapat Tanya Daniel Okay, yang tak berpeluang kita ada, ada lagi kan? Okay, ada satu lagi soalan happy hour. Satu lagi, okay. Okay, awak boleh tarik nafas dulu. Okay, alright. Bersedia untuk soalan yang kedua. Soalannya adalah Okay, ready eh? Okay, soalannya adalah What is Teng, teng, teng What is The unit is all a physical together. What is the unit of electric charge? What is the unit of electric charge? <laughs> Okey, pastikan ejaan betul juga ya. Okey, Abby sedar melihat. Okey. Saya tunggu jawapan. Okey, tunggu ya. Admin sedang memutar roda sekarang ni. Okey. Ba, ini tunggu jap ya. I Amin mean, tengah pejam mata. Tengah duk pilih ni Sebab ni soalan terakhir Jadi kita pun nak ambil pemenang yang paling bertuah ha, Baca doa amat banyak ya Ya yeah.

Tanya Akma Nazim. Tanya Akma, nampaknya awaklah pemenang terakhir bagi kita punya uh, happy hour apa unit kimia hari ini. Okey, uh, pemenang-pemenang sila tuntut hadiah daripada Madam Faizi eh. Nanti Madam Faizi akan post di punya nombor. Okey, sila ambil nombor Madam Faizi. Okey, nantilah rugi pula dah menang tak, tak terlupa nak ambil hadiah. Ha, hadiah berupa top up RM10. Okay, so itu saja daripada saya, saya Puan Adilah, tadi Puan Sariwan, kemudian sebelum tu Puan Suhaila Dan uh, daripada unit kimia juga secara keseluruhannya, semua persyarat-persyarat unit kimia Mendoakan yang terbaik untuk pelajar-pelajar KMK Semoga esok adalah hari uh, yang paling cemerlang untuk awak dalam menjawab kimia Hopefully kita boleh dapat maka yang terbaik dan boleh jawab soalan sampai habis Boleh cemerlang dengan jayanya Okey dan selamat nanti uh, bila balik nanti kisah salam pada mak ayah masing-masing uh, sama hari raya juga diucapkan tapi jangan lupa kimia mesti malam ni baca dulu jangan jangan kemas lagi eh fokus okey tolong fokus untuk yang terbaik dalam subjek kimia fokus untuk yang terbaik dalam diri awak sendiri okey itu saja daripada saya all the best and good luck in PSPM Assalamualaikum